So Kick, ni member, Mizi, tak payah Hansa cakap banyak, Hansa rubat ni Adan. And look who's here, itu dia, kita punya footballer daripada Kedah, Umar Rizal Rakli. Hai. And also Megat Amir Faizal, dua-dua ex-player Kedah dan seorang main PBA lah ni dan seorang masih main Kedah. So this is the thing. Ya. Apa dah? Mana? Nah ni ha, yang ni saya punya mamu. Best punya mamu, kena nampakkan lighting, colour sikit. Hello, pusing kau mana pun gelap. Yes, steady kamu. Wah, itu dia. Itu dia.